Bersama saya Aida Nayan dalam rentasan berita edisi 1188 dan antara paparan utama. Setiap projek mega mesti ada rompakan. UMNO tidak tergugat dengan skandal LCS. Pindah laporan 1MDB untuk lindungi diri. Siapa sebenarnya takut Anwar bertanding di Tambuy? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menurut Pengerusi Pakatan Harapan Datuk Sri Anwar Ibrahim, kata-kata Datuk Sri Najib Razak amat tidak layak didengar dan rakyat tidak seharusnya termakan hujah beliau yang berbelit-belit. Datuk Seri Najib bukan perawi yang sahih, kata Anwar. Beliau merujuk kepada isu projek membina enam kapal tempur pesisir LCS, Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM yang dianugerahkan secara rundingan terus kepada Boasted Naval Shipyard BNS pada tahun 2011. Saya tidak peduli siapa salah dalam skandal LCS. Saya nak kenal pasti siapa bertanggungjawab mengambil keuntungan, komisen dan membuat kerosakan, kata Anwar dalam sidang media. Menurut Ketua Pembangkang itu, Najib sepatutnya tidak lepas tangan. Beliau perlu memberikan penjelasan terperinci mengenai pelbagai isu berhubung projek LCS termasuk punca bayaran RM6 bilion ringgit dilepaskan oleh kerajaan ketika itu sedangkan progres pembinaan kapal amat lembab. Selain Najib yang memegang jawatan sebagai Perdana Menteri dan Menteri Keuangan, Menteri Pertahanan yang terbabit ialah Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi 10 April 2009 hingga 15 Mei 2013 dan Datuk Suhaishamuddin Hussein 16 Mei 2013 sehingga 10 Mei 2018. Soal yang saya tekankan bukan LCS sahaja tetapi setiap projek mega mesti ada rompakan. Ini apa punya jenis negara yang biarkan perkara ini berlarutan macam mana selesai? Kalau yang mana melakukan kecurangan dari segi rasuah, orang ini patut ditolak dan tidak harus dijadikan calon pada pilihan raya akan datang. Tegasnya, mengapa kita patut tolak mereka? Kerana RM6 bilion ringgit bukanlah jumlah yang kecil. Menurut Ketua Pemuda Amanah Nasional Muhammad Hasbi Muda, bayaran RM6 bilion ringgit itu boleh dibelanjakan untuk membantu pendidikan dan pekerjaan anak muda. Wang negara yang begitu besar tidak wajar dibazirkan untuk pihak-pihak tertentu mengaut komisen atau diselewengkan bagi tujuan peribadi mahupun politik, katanya dalam satu kenyataan. Beliau membangkitkan mengenai mengenai masalah yang dihadapi anak muda pada setiap tahun yang kekurangan dana untuk melanjutkan pendidikan tinggi, tidak mempunyai laptop sebagai alat bantu belajar dan jika bekerja, sukar untuk membeli rumah kediaman yang mahal. Bayangkan, dengan dana RM6 bilion, ringgit, kerajaan boleh memberi 4 juta laptop percuma berharga RM1,500 kepada setiap pelajar. Jumlah itu juga boleh menyediakan biasiswa kepada 300,000 pelajar dengan pembiayaan RM20,000 setiap seorang. Begitu juga jumlah tersebut boleh membina rumah mampu milik kepada anak muda sebanyak 108625 unit dengan harga RM56000 sebuah katanya dalam satu kenyataan. Beliau menyeru anak muda Malaysia agar berfikir lebih kritis terhadap penyelewengan atau korupsi yang berlaku yang telah merampas hak mereka untuk berkehidupan lebih baik. Sekiranya korupsi di negara ini dapat ditamatkan melalui pilihan raya umum ke-15, maka pencimatan yang terkumpul akan membolehkan kerajaan mempunyai sumber kewangan yang mencukupi, menyediakan skim latihan kemahiran atau skim pinjaman perniagaan kepada lepasan sekolah atau pusat pengajian tinggi, ujarnya. Seiring dengan gesaan Anwar Ibrahim, Pemuda Amanah juga mahu Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyegerakan siasatan yang lengkap ke atas skandal kapal TLDM ini dan segera mengheret pihak yang bertanggungjawab ke muka pengadilan. Mana-mana aset atau dana negara yang telah disalahgunakan boleh diambil kembali untuk menjana ekonomi dan membantu mewujudkan peluang pekerjaan kepada anak muda, tegas Hasbi. Jika kita dapat menyingkirkan pemimpin yang korup daripada terus berkuasa, kita tidak akan mendengar lagi kisah apa yang disebut oleh Anwar sebagai rompakan projek mega di negara ini. Perang terhadap budaya korupsi bukan hanya kerja Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM tetapi tanggungjawab bersama rakyat negara ini. UMNO yakin isu perolehan enam kapal tempur pesisir LCS tidak akan menjadi peluru yang boleh menumbangkan UMNO Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-15 nanti. Ini kerana menurut Setiausaha Agong UMNO Datuk Sri Ahmad Maslan sudah ada penjelasan daripada pihak bertanggungjawab dibuat berhubung isu terbabit yang menunjukkan kerajaan ketika itu tidak menyalahgunakan wang rakyat. Beliau dilaporkan berkata UMNO tidak gentar berdepan isu berkenaan dan meminta penubuhan Suruhanjaya Siasatan diraja. RCI disegerakan bagi menemui jawapan mengenai masalah perolehan enam kapal tersebut. Isu LCS tidak akan menumbangkan BN kerana sudah ada penjelasan dibuat dan akan terus dibuat oleh pelbagai pihak berkaitan. Kita juga menyokong cadangan pemuda UMNO supaya ditubuhkan RCI. Ia perlu disegerakan, katanya seperti dipetik berita harian. Pada 4 Ogos lalu, Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC mengeluarkan laporan perolehan kapal peronda generasi kedua Literal Combatant Ship LCS bagi tentera laut diraja Malaysia TLDM Dalam laporannya PSC mendedahkan bahawa kerajaan sudah membayar RM6.083 bilion ringgit untuk projek 5 kapal LCS kepada Posted Naval Shipyard Sendirian Berhad BNS menerusi projek runding terus Namun tiada satu pun kapal yang siap sehingga hari ini Walaupun telah dijadualkan kapal pertama akan diserahkan kepada TLDM pada tahun 2019 Kini penyokong pihak yang terbabit dalam kegagalan BNS dalam mendukung amanah untuk membina LCS itu bergantung kepada kenyataan Ketua Pegawai Eksekutif LTAT, Dato' Ahmad Nazim Abdul Rahman yang berceloteh di Facebook pribadi seolah-olah ia kenyataan rasmi LTAT. Katanya, saya boleh sahkan pembinaan fizikal kapal memang sedang berlangsung. Kalau naik bot ke pangkur pun boleh nampak hal kapal-kapal ini yang sebahagian besarnya sudah dibina. Sebenarnya Ahmad Nazim langsung tidak menjawab persoalan yang menyelubungi perolehan 6 LCS ini. Tiada siapa yang menuduh bahawa tiada pembinaan yang berlaku. Soalannya ialah mana dia kapal yang sepatutnya siap pada tahun 2019 itu. Ingat Bukan hanya pembangkang dan rakyat Marhin yang mempersoalkan kelewatan ini. Malah sebelum ini pada 3 Ogos 2020, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang ketika itu menyandang jawatan sebagai Menteri Pertahanan berkata, dua daripada 6 LCS sepatutnya sudah diterima. Namun ia gagal dilaksanakan. Status kemajuan kerja keseluruhan semasa bagi pembinaan LCS adalah 56.67% berbanding perancangan asal 85.7% Peratus, kelewatan 29.06% atau 31.1 bulan tegas Ismail Sabri ketika itu di Parlimen. Sementara itu, media memetik bekas Panglima TLDM Laksamana Dato' Sri Ahmad Kamur Zaman Ahmad Badarudin sebagai berkata pelancaran dan penamaan sesebuah kapal perang sebelum ia siap sepenuhnya adalah tradisi TLDM sejak sekian lama, selain menjadi amalan biasa di negara lain Beliau dipercayai menjawab persoalan bagaimana satu majlis upacara penamaan dan pelancaran sebuah LCS bernama LCS1 Maharaja Lela telah disempurnakan digunakan oleh Raja Permaisuri Perak Tuanku Zara Salim sambil disaksikan Paduka Seri Sultan Perak Sultan Nazrin Muzuddin Shah pada 24 Ogos 2017 di pengkalan TLDM Lumut. Menteri Pertahanan ketika itu Hishamuddin Hussein dengan bangga menghantar satu ciapan di Twitter beserta satu gambar dengan caption kapal peronda generasi kedua Literal Combatant Ship LCS bernama LCS 1 Maharaja Lela. First of six LCS Siapnya, Maksudnya, satu daripada enam kapal pesisir pantai LCS. Janganlah mendahului siasatan RCI yang belum pun ditubuhkan dengan mendapik dada, kononnya sudah ada penjelasan. Kalaupun benar, melancarkan kapal perang belum siap itu tradisi TLDM, takkan sehingga hari ini setelah lima tahun berlalu kapal berkenaan masih belum siap. Negara mana pula yang buat macam tu? Kelakar. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini diberitahu bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif One Malaysia Development Berhad (1MDB) Arunkanda Kandasami meminda laporan pengauditan 1MDB untuk melindungi mereka daripada tindakan sivil atau jenayah berhubung operasi syarikat tersebut. Menurut saksi pendakwaan ke-16, Penguasa Kanan Bahagian Siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM), Hanif Lami, Najib menggunakan kuasanya sebagai Perdana Menteri dan Menteri Keuangan ketika itu untuk mengarahkan supaya laporan berkenaan dipinda sebelum laporan dibawa ke jawatankuasa kira-kira wang negara PAC pada 2016. Keputusan siasatan saya mendapati perkara ini dibuat oleh tertuduh pertama dan kedua iaitu Arul Kanda dan Najib untuk melindungi diri mereka daripada sebarang tindakan sivil atau jenayah berkaitan operasi 1MDB katanya lapor Malaysia kini. Beliau berkata Najib mengarahkan Tan Sri Shukri Muhammad Saleh ketika itu Ketua Setiausaha Sulit kepada Perdana Menteri untuk dapatkan laporan audit 1MDB dan serahkan salinan kepada Arul Kanda untuk diteliti. Hanif mendakwa Najib Najib mengarahkan mesyuarat diadakan di pejabatnya pada 22 Februari 2016 yang turut dihadiri oleh Tan Sri Amrin Buang yang ketika itu Ketua Audit Negara dan bekas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Ali Hamsa. Ketika mesyuarat itu Najib mengarahkan Ali untuk mengadakan mesyuarat antara Jabatan Audit Negara dan dirinya untuk membincangkan sebarang isu yang ingin dibangkitkannya dalam laporan itu dan laporan itu tidak akan diterbitkan selagi dia tidak memberi lampu hijau. Beliau berkata demikian ketika membaca pernyataan saksi di hadapan Hakim Muhammad Zaini Mazlan pada 30 Mac lalu bekas Ketua Audit Negara Tan Sri Dr. Madinah Muhammad berkata beliau terkejut diberitahu terdapat arahan untuk meminda dan melupuskan laporan perauditan 1MDB yang asal. Madinah berkata perkara itu dimaklumkan kepadanya oleh timbalan pengarah audit ketika itu Datuk Nur Salwani Muhammad. Katanya Tan Sri Amrin Buang dan Nur Salwani diarahkan meminda laporan audit asal dan Nur Salwani kemudian diarahkan memusnahkannya. Bagaimanapun menurut Madinah, Nur Salwani menyimpan laporan asal berkenaan di bawah kerusinya. Menurut laporan media, Najib didakwa mengarahkan laporan perauditan 1MDB yang telah dimuktamadkan oleh Ketua Audit Negara dipinda sebelum laporan berkenaan dimuktamadkan semula dan dibentangkan kepada PAC yang mana Najib secara langsung mempunyai kepentingan. Kesalahan itu didakwa dilakukan di Kompleks Jabatan Perdana Menteri Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan Wilayah Persekutuan Putrajaya antara 22 dan 26 Februari 2016. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 23-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum sehingga 20 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana-mana yang yang lebih tinggi jika sabit kesalahan. Arul Kanda pula didakwa bersubahat dengan Najib dalam meminda laporan berkenaan bagi melindungi bekas Perdana Menteri itu daripada dikenakan tindakan tata tertib, sivil atau jenayah berkaitan 1MDB. Kesalahan itu didakwa dilakukan di tempat dan masa yang sama mengikut Seksyen 28 Kurungan 1 Kurungan C Akta SPRM 2009 dibaca bersama Seksyen 23 Kurungan 1 dan 24 Kurungan 1 Akta Sama yang memperuntukkan hukuman sama rumah jika sabit kesalahan. Pasukan berdawaan diwakili Datuk Sri Gopal Sri Ram dan Muhammad Mustafa P. Kunyalam manakala Najib dan Arul Kandam masing-masing diwakili Peguam Rahmat Hazlan dan Datuk N. Sivanathan. Sama-samalah kita tunggu apakah keputusan perbicaraan ini. Ahli Parlimen Tambun Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu berkata, Presiden Keadilan Datuk Sri Anwar Ibrahim mungkin bimbang akan ditolak pengundi di Port Dickson sekiranya bertanding semula di kerusi berkenaan pada pilihan raya umum akan datang. Kerana itu katanya Anwar kini cuba membuat pilihan lebih selamat dengan beralih kerusi dan bertanding di Tambun. Mungkin mereka berpandangan bahawa Permatang Pau dan Port Dickson telah membangun dengan amat hebat. Tiada lagi masalah rakyat yang perlu dibantu. Sindirnya seperti dipetik Malaysia kini ataupun beliau bimbang ditolak di tempat sendiri. Maka pilihan yang lebih selamat adalah dengan menjadi ahli parlimen nomad iaitu berpindah randah tambahnya. Ahmad Faizal berkata demikian sebagai mengulas laporan media bahawa pengerusi Pakatan Harapan itu sedang mempertimbangkan tawaran untuk bertanding di kerusi Tambun. Menurut laporan media, Ketua Keadilan Cabang Tambun yang juga Ahli Dewan Negeri Perak untuk Hulu Kinta, Muhammad Arafat Farisan Muhammad dilaporkan mahu memberi laluan kepada Anwar untuk bertanding di Tambun. Keputusan itu juga diperkatakan dipersetujui di peringkat akar umbi menerusi mesyuarat agung tahunan Cabang Keadilan sebelum ini. Pada pilihan raya umum ke-14 lalu, Ahmad Fazal merupakan satu-satunya calon bersatu asal yang menang kerusi parlimen di Perak iaitu Tambun di bawah tiket Pakatan Harapan. yeah <laughs> Beliau menewaskan penyandangnya Datuk Seri Ahmad Husni Muhammad Hanaslah daripada UMNO dengan majoriti 5,320 undi. Ahmad Faizan menang di Dewan Undangan Negeri Cenderiyang mengalahkan calon barisan nasional Chun Shin Heng dan calon PAS Nordin Hassan dengan majoriti hanya 39 undi. Beliau juga satu-satunya yang menang kerusi Dewan Undangan Negeri dan kemudian dilantik sebagai Menteri Besar Perak. Selepas itu beberapa katak politik daripada UMNO melompat ke bersatu dan menambah bilangan kerusi parlimen dan Dewan Undangan Negeri parti tersebut. Ahmad Faizan merupakan timbalan Presiden Bersatu dan kini memegang jawatan sebagai Menteri Belia dan Sukan. Jangan lesombong sangat, Yop. Ini macam kes mengata dulang pakur serpih. Ahmad Faizal sendiri mungkin terpaksa mencari tempat yang selamat untuknya jika benar-benar Anwar bertanding di Tambun. Di samping itu, dengan majoriti cuma 39 undi, amat sukar baginya untuk mengekalkan kerusi Dewan Dewan Undangan Negeri Cenderiang setelah menjadi pengkhianat kepada Pakatan Harapan. Ingat, bersatu menang di Tambun dan Cenderiang pada pilihan raya umum ke-14 dahulu atas bantuan jentera siapa. Hari ini Amanah dan DAP akan menyokong calon daripada Pakatan Harapan untuk bertanding sama ada di Tambun atau di Cenderiang menentang kamu. Jadi siapa sebenarnya yang menggeletar ketakutan hilang kerusi? Bukan satu tetapi kedua-duanya. Rakyat Perak bijak dan takkan pilih pengkhianat, katak politik ataupun ternaknya. Ini kerana rakyat Perak juga memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal Jom Channel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Aida Nayam, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan Jump Channel Moving Forward Sharing a New Experience